Banyak panggilan telah diterima oleh keluarga mangsa yang memberi maklumat-maklumat yang tidak tepat. Jumpa mangsa di tempat A, jumpa mangsa di tempat B. So, perkara-perkara sebegini boleh mengganggu usaha polis untuk menjalankan secara siasatan secara menyeluruh. Jadi, sebelum saya berkongsi kejayaan Jabatan Siasatan Jenayah Polis Diraja Malaysia ini, saya ingin merekodkan atau merakamkan penghargaan dan ucapan terima kasih saya kepada rakan-rakan media, terutamanya daripada negeri Johor ni. Sebab apa? Sebab dia dalam kita menangani isu yang saya nak berkongsi ini, pihak media terutamanya dalam kontinjen Johor banyak bersabar dan memberi peluang untuk polis menjalankan siasatan. Untuk itu, saya merekodkan penghargaan dan ucapan terima kasih saya atas keprihatinan, fahaman rakan-rakan media terutama di Johor ni kepada penugasan polis ni. Sebab kadang-kadang kita tidak dapat respon pada persoalan yang diutarakan kerana ia akan mengganggu proses siasatan tersebut. Tapi saya terharulah, rakan-rakan media semua terima alasan yang saya telah berikan dalam grup kita media itu dan bersabar. Okay. Dengan itu, saya ingin berkongsi kejayaan Jabatan Siasatan Jenayah Polis Diraja Malaysia dalam menyelesaikan satu kes yang telah dilaporkan pada 21 hari bulan Julai 2024 pada jam lebih kurang 12.30 tengah malam, di mana pengadu yang merupakan bapa kepada seorang mangsa berumur 6 tahun telah melaporkan bahawa anak dia telah hilang di tapak Bond Odori di Iskandar Puteri, ya, dekat Eco Botanic Iskandar Puteri, dan dipercayai mereka sedar kehilangan itu dalam pukul 8.30 malam 20 hari bulan 7 2024. Sebaik mereka sedar, ibu bapa sedar anak dia dah tak ada, nak berumur 6 tahun tu, mereka telah berusaha untuk mencari bersama rakan-rakan ahli perniagaan yang lain di situ, dan apabila mereka tidak dapat, lalu laporan polis telah dibuat. Ekoran daripada laporan polis, pihak polis kontinjen Johor melibatkan semua elemen di kontinjen telah melancarkan operasi untuk mengesan dan menyelamatkan mangsa. Itu prioriti utama. Seterusnya, untuk menangkap suspek yang terlibat. Justru itu, beberapa mesyuarat telah dibuat, penyelarasan telah dibuat, dan pegawai anggota daripada semua lapisan warga kerja di kontinjen Johor, iaitu daripada Jabatan Siasatan Jenayah, cawangan khas, ibu pejabat polis, anggota dan pegawai daripada ibu pejabat polis daerah Iskandar Puteri telah bertungkus lemus. Selain daripada itu, bantuan juga telah diperolehi daripada Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman. Kuran daripada usaha-usaha ini, maka pada awal pagi ini, mangsa telah diselamatkan dan suspek telah ditangkap di Batang Kali, daerah Kuala Kubu Baru, Selangor. Tangkapan telah dibuat pada jam lebih kurang 4 lebih pagi tadi. Mangsa dalam keadaan selamat dan suspek telah dibawa
ke Johor untuk siasatan lanjut. Selain daripada tangkapan ini, pihak polis juga telah membuat tangkapan terhadap dua lelaki dan dua perempuan semalam untuk membantu siasatan dalam kes ini. Siasatan dijalankan di bawah Seksyen 365 Kanun Keseksaan dan juga Seksyen 14 Bracket A Akta Kesalahan Seksual terhadap Kanak-kanak 2017. Mangsa telah dihantar ke hospital untuk pemeriksaan kesihatan. Dan saya juga mengambil kesempatan ini sebagai Ketua Polis Johor ingin menasihatkan orang ramai supaya lebih bertanggungjawab dan tidak membuat sebarang spekulasi yang boleh mengganggu siasatan. Tindakan tegas tanpa kompromi akan diambil terhadap mana-mana pihak yang menyebarkan maklumat palsu mengenai kejadian ini dengan niat untuk mengganggu emosi keluarga mangsa dan mencetuskan kegentaran awam. Sebab dalam kes ini, sebaik benda ini viral, banyak panggilan telah diterima oleh keluarga mangsa yang memberi maklumat-maklumat yang tidak tepat. Jumpa mangsa di tempat A, jumpa mangsa di tempat B, yang seterusnya mangsa telah keluarga telah salurkan kepada pihak polis. Dan polis terpaksa mengambil tindakan untuk mesahkan maklumat sama ada maklumat itu sahih atau tidak. So, perkara-perkara sebegini boleh mengganggu usaha polis untuk menjalankan secara siasatan secara menyeluruh. Jadi, sebagai masyarakat yang bertanggungjawab, janganlah mengambil kesempatan terhadap situasi-situasi ini dengan menyebarkan berita-berita yang tidak betul atau palsu. Ada apa-apa tuan-tuan dan puan-puan rakan media nak tanya saya? Motif masih dalam siasatan. Sebab awal pagi ni kita tangkap, kita akan ambil riman dulu, lepas tu kita akan jalankan siasatan. Seorang lelaki local, lelaki tempatan, berumur 31 tahun, tiada sebarang hubungan dengan mangsa. Semua lima-lima. Tidak, tiada hubungan pertalian atau persaudaraan dengan mangsa. Maksudnya ibu bapa yang buat laporan itu ibu bapa kandung lah. Ibu kandung. Ibu kandung. Ibu kandung. Setakat ni tak ada. Tak ada. Itu yang kita hantar. Setakat ni dari mata pandangan fizikal tak ada lah. Tetapi kita telah hantar untuk pemeriksaan doktor dan kita akan tunggu laporan daripada doktor. Di Batang Kali. Di sebuah premis atau hotel murah. Bersama dengan suspek lah. Jadi ini isu kurung tak kurung tak wujud. Sebab apa? Dia ni underage, telah dilarikan. Kenapa dia siasat di bawah Seksyen 14 Akta Seksual juga mungkin? Sebab apa? Sekarang ni dia ni seorang budak bawah umur yang telah dibawa atau dilarikan oleh suspek ni. Dan kami gunakan section ini sebab mungkin dia ada tarik sentuh budak tu, sentuhan yang tidak dibenarkan, sentuhan yang tidak diizinkan merupakan satu kesalahan. Setakat ni keluarga masa tak ada timbul panggilan untuk apa? Tiada sebarang panggilan untuk pampasan, tiada. Tuan, semalam 4, hari ini 1, 5 orang dari umur dalam lingkungan
Saya rasa dalam 30 hingga 45 tahun. Semua. Yang ni 31 tahun. Yang tangkapan terkini. Yang semalam tu dalam 45 tahun. Yang semalam, satu lagi perempuan tangkap bila? Sekali ke? Sebab semalam tiga. Tiga awal, satu lagi lewat malam semalam tu tangkap. Di kawasan Johor Baru. Berapa umur dia? Yang tu umur dia? Berapa? 31. Perempuan tu. Yang ni 31. Perempuan tu. Perempuan tu. Dalam lingkungan saya rasa 40 tu. 40-an. Ha. Semua tempatan. Semua lima tangkapan ini merupakan warga negara tempatan. Maknanya tu yang dah dapat riman 4 orang lah. Yang pagi tadi tu 4. 4 dah dapat riman. Satu ni petang. Ha, 4 hari kan? 4 hari riman pertama. Dan satu lagi petang ni kita akan ambil riman. Kita tengah semak. Tak, ini satu je saya nak bagi tahu. Ini merupakan hasil maklumat daripada orang awam dan juga usaha pasukan polis diraja Malaysia. Sebab dalam proses mengesan, menyelamatkan mangsa dan mengesan dan menangkap suspek ini, semua elemen pasukan polis di Raja Malaysia telah digerakkan. Tuan, ada sebarang barang kasar tersebut? Setakat ini recovery ini selamatkan budak itu sahaja. Of course kenderaan yang digunakan itu telah dirampas. Tuan, medical check up itu buat di Johor ke ataupun di Selangor? Medical check up sedang dibuat. Dibuat. Ya, ya. Mak dia telah dimaklumkan, keluarga dia telah dimaklumkan. Kanak-kanak betul? Di hospital. Tak apa. Hospital lah. Saya baru cakap rakan-rakan media Johor ni sangat memahami tugas polis. Ha. Saya baru bagi tahu. Kereta telah dilarikan menggunakan sebuah kenderaan. Kereta nanti bila dah dapat. Kita masih dalam siasatan sama ada ada apa-apa penglibatan mana-mana pihak. Tak ada apa, belum dibuat apa-apa lagi. Sebab kejadian ini adalah tempoh dalam tempoh 48 jam sahaja. Kita dah tangkap, lepas suara siasat ni kita akan dapat semua cerita dia lah. Tuan, yang last tangkap tu jubatan kali dah. Yes, bersama mangsa. Ada apa-apa lagi? Kalau tak ada apa-apa, saya ucapkan terima kasih dan saya harap kerjasama ini akan berterusan.